Dan saya menyentuh tadi apa yang disebutkan oleh ulama muda UMNO kita, bahawa asar yang dibawa oleh Sayyidina Ali itu, hadisun nas bima ya'rifun ai bimakna yafamun, itu merujuk kepada konteks tua ayat mutasyabihat. Maknanya ini diulas oleh Imam Ibn Hajar Al-Asqalani dalam kitabnya Fathul Bari. Boleh dirujuk di situ. Boleh dirujuk di situ. Okey, saya setuju dengan Ustaz Fathul Bari. Tapi saya tak setuju dia katakan hadis sunnah bima ya'rifun. Itu Imam Ibn Hajar Al-Asqalani kata, maksudnya wa fihi dalilun ala annal mutasyabiha la yanbaghi an yuzkara 'inda al-'ammati. Keterangan asal daripada Sayyidina Ali karamallahu wajhahu itu menunjukkan bahawa, memberi maksud pada kita bahawa ayat mutasyabihat yang merupakan ayat yang tak jelas maksudnya berkait dengan sifat Allah itu tidak patut disebut di kalangan masyarakat awam. Jadi maksud lain, dalil lain dan wajah istidlal yang tidak kena pada tempat. Saya nak respon sebab pusingan pertama saya membiarkan Ustaz Zamihan mengulas soal hadithun nas bima ya'rifun. Saya membiarkan dia ulas. Pusingan kedua dia ulas lagi. Jadi saya nak kena jawab. Saya quote kenyataan Ustaz Engku, jangan literal dan jangan jumud. Hadithun nas bima ya'rifun, kalau dilihat Ibn Hajar, ya, beliau mengulas mengaitkan kenyataan Ali bin Abi Talib itu dengan ayat-ayat mutasyabihat contohnya. Okay, fine. Bagaimana pula dengan Imam Ahmad bin Hanbal yang meletakkan athar Ali bin Abi Talib, hendaklah kamu komunikasi dengan manusia sesuai dengan apa yang mereka ketahui, itu di dalam bab berkenaan dengan mentaati pemerintah. Bagaimana pula dengan Imam Malik bin Anas juga meletakkan athar itu di dalam topik sifat, ayat sifat. Abu Yusuf meletakkan dalam gharaib. Jadi janganlah sempit sangat. Saya bagi can, baru dia balun lagi. Okay, saya dah stop dah. Okay, jawab. Okay, saya jawab.